Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana. Allahumma fakkihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma alhimna marashida umurina wa a'idna min syururi anfusina birahmatika ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Ahlan kepada sahabat-sahabat semua. Salam pertemuan dalam perkongsian maghrib yang kita adakan setiap hari pada jam 8 bersama dengan saya Umar Aziz. Dan dalam perkongsian maghrib yang kita akan baca adalah satu buku yang menarik, 40 hadis yang menceritakan sebaik-baik perkara dan amalan. Dan pada hari ini kita telah tiba pada hadis yang ke-20, pada hadis yang ke-21, yang mana tajuknya adalah menceritakan tentang untuk menjauhkan diri daripada fitnah. Ahlan kepada sahabat-sahabat Zimadun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Maka di sini penulis buku Al-Fadil Ustaz Hazri membawakan akan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad satu hadis yang menceritakan tentang untuk menjauhkan diri daripada fitnah. Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu bahawa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, satakunu fitan, kelak akan terjadinya pelbagai fitnah. Fitnah yang sangat dahsyat, sabda Nabi, al-qa'idu fiha khairum minal qa'im, wal qa'imu fiha khairum minal mashi, wal mashi fiha khairum minas sa'i. Sabda Nabi SAW, maka seseorang yang duduk di dalam perkara itu, maksudnya dia tidak ikut akan fitnah tersebut, adalah lebih baik daripada orang yang berdiri, dan orang yang berdiri lebih baik daripada yang berjalan, dan orang yang berjalan lebih baik daripada yang berlari ke arah fitnah. Seterusnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa man yushrif laha tastashrifhu wa man wajada malja'an aw ma'adan falya'uz bihi. Sabda Nabi SAW, sesiapa yang pada waktu itu larut padanya, pada waktu itu menghampirkan diri pada fitnah, dia pasti akan terjebak. Barang siapa yang dapat mengelakkan diri daripada fitnah, hendaklah dia lakukan. Apakah yang dimaksudkan di sini dengan fitnah yang Nabi sebut? Satakunu fitan, akan ada pelbagai fitnah. Dan daripada hadis ini kita nampak Nabi SAW sangat menegaskan orang yang langsung tidak ambil tahu, tidak ambil bahagian dalam fitnah, dia adalah lebih baik daripada orang yang ambil tahu sedikit. Orang yang ambil tahu sedikit, dia lebih baik daripada yang ambil tahu banyak. Sebab itu Nabi sebut sebagai orang yang duduk, kemudian berjalan, kemudian berlari ke arah fitnah tersebut. Hadis ini adalah hadis riwayat Bukhari dan juga Muslim. Apakah yang dimaksudkan dengan fitnah pada hadis ini? Adakah fitnah maksudnya pada waktu itu mengadu domba? Banyak orang kata kau fitnah aku. Ataupun pada waktu itu mereka reka sesuatu perkara? Itu fitnah bahasa Melayu. Fitnah dalam bahasa Arab, apakah maksudnya? Muka surat yang ke-110. Fitnah yang dimaksudkan adalah setiap perbuatan yang boleh menyebabkan perbalahan, satu, ataupun menyebabkan permusuhan. Lalu apa jua perbuatan, sama ada percakapan ataupun tulisan ataupun pada apa jua bentuk yang boleh menjadikan kepada berbalahnya manusia dan juga pada waktu itu bermusuhnya manusia, sehingga akhirnya menjadikan tercetusnya peperangan dan pembunuhan di dalam Islam, itu dipanggil fitnah. Itu dipanggil fitnah, sesuatu yang membawa kepada perbalahan dan permusuhan. Lalu kata Al-Fadil Ustaz Hazri, jika tidak mampu menghadapi dahsyatnya fitnah, lalu sebaik-baik tindakan, ini yang kita masuk dalam buku ini, sebaik-baik perkara. Lalu bila adanya fitnah, sebaik-baik tindakan adalah mengasingkan diri. Sebab itu yang Nabi bagi perumpamaan tadi, kalaulah mampu duduk, maksudnya langsung tak ambil bahagian dalam fitnah, itu lebih baik daripada orang yang ada ambil bahagian sedikit, diberikan perumpamaan berdiri. Tapi
Orang yang berdiri masih lebih baik daripada orang yang berjalan ke arah fitnah. Orang yang berjalan ke arah fitnah masih lebih baik daripada orang yang berlari ke arah fitnah. Lalu sebab itu sabda Nabi, sebaik-baik tindakan bila adanya fitnah yang membawa kepada perbalahan, yang membawa kepada pergaduhan, pada waktu itu adalah asingkan diri. Jangan terjebak dengan golongan yang sedang bermusuhan sedangkan tidak diketahui siapa yang salah. Kita sendiri tak tahu siapa yang salah. Asingkan diri. Kemudian kata Al-Fadhil Ustaz Azri, mengasingkan diri bukan bermakna lemah, tetapi sebenarnya menjaga diri daripada bahaya fitnah. Banyak orang kata, kenapa nak asingkan diri? Nanti seolah-olah kita nampak lemah. Tidak. Lalu sebab itu kata-kata itu sangat menarik. Mengasingkan diri pada waktu fitnah bukanlah gambaran lemah, tetapi mengasingkan diri daripada fitnah adalah nak selamatkan daripada bahayanya fitnah. Sebab itu sabda Nabi SAW dalam sebuah hadis yang panjang, muka surat 111, hadis riwayat Abu Daud, hadis riwayat Ibnu Majah, hadis riwayat Ahmad, dan juga hadis riwayat Hakim. Sabda Nabi SAW, kita baca terjemahannya, sesungguhnya menjelang hampirnya kiamat. Bila kiamat makin hampir, akan muncul banyak fitnah besar. Terlalu banyak fitnah, satu persatu. Belum habis fitnah ini, datang fitnah lain. Belum habis fitnah ini, datang fitnah yang lain. Dan munculnya fitnah itu bagaikan malam yang gelap gelita. Bagaikan perumpamaannya sabda Nabi SAW, kaqita'il lailil muzlim. Berturut-turut, berterusan, kelilingnya kita hanya nampak kegelapan, hanya nampak fitnah. Pada pagi hari, sehingga dahsyatnya fitnah pada waktu itu Nabi berikan gambaran. Pada pagi hari, seseorang itu dalam keadaan beriman. Waktu pagi dia beriman. Tetapi tak lama selepas itu, bila kita jumpa dia pada waktu petang, dia menjadi orang kafir. Begitu juga sabda Nabi SAW, ada orang yang mana di petang hari, kita jumpa dia beriman. Tetapi ketika mana datangnya pagi, pada waktu itu dia menjadi orang yang kafir. Masya Allah, dahsyatnya fitnah pada waktu itu. Iman yang sepatutnya menjadi kekuatan, iman pun boleh berubah sekelip mata. Kejap beriman, kejap kufur. Kejap beriman, kejap kufur. Sabda Nabi SAW, bila datangnya fitnah itu, orang yang duduk di saat itu lebih baik daripada orang yang berdiri. Maksudnya yang langsung tak ambil tahu lebih baik daripada orang yang ambil tahu sedikit. Orang yang berdiri saat itu adalah lebih baik daripada orang yang berjalan. Dan orang yang berjalan saat itu adalah lebih baik daripada orang yang berlari. Lagi banyak, lagi sedikit diambil tahu, diambil peduli tentang fitnah itu lebih baik. Itu yang maksud Nabi SAW gambarkan. Maka patahkanlah busur-busur kalian. Jangan pada waktu itu nak bergaduh sesama umat Islam. Kalaulah ada busur panah, patahkan. Kalaulah pada waktu itu ada patahkanlah busur-busur kalian. Putuskanlah tali-tali busur kalian. Dan patahkanlah pedang-pedang kalian ke batu. Kenapa? Supaya kalaulah orang lain pada waktu itu melakukan apa-apa kepada kita pada zaman fitnah itu, jangan kita turut terlibat. Sebab itu sabda Nabi SAW, jika salah seorang daripada kalian dimasukinya itu fitnah, maka jadilah seperti salah seorang anak Adam yang paling baik, Habil. Contohnya kita berhadapan dengan situasi fitnah, bergaduh sesama umat Islam, ada orang nak menyerang kita. Kalaulah mampu, jadi seperti Habil yang rela dibunuh daripada menjadi pembunuh. Jadilah seperti Habil, sabda Nabi, yang rela untuk diperlakukan perkara apapun kepadanya daripada dia melakukan perkara itu kepada umat Islam. Dan waktunya memang sudah semakin hampir. Waktunya memang sudah semakin hampir. Bagaimana umat Islam bergaduh? Lalu adakah kita patut terlibat? Nabi dah beri pada waktu itu akan pandangan. Nabi SAW sebut, kalaulah boleh asingkan diri. Duduk lebih baik daripada berdiri. Berdiri, kalaulah ada bahagian sedikit, lebih baik daripada berjalan. Berjalan, lebih baik pada waktu itu daripada berlari ke arah fitnah. Maka inilah, moga-moga kita akan ambil pengajaran daripadanya. Dan moga-moga Allah selamatkan kita ketika mana tibanya fitnah. InsyaAllah esok kita akan baca tajuk hadis
kejernihan hati insya-Allah. Terima kasih kepada sahabat-sahabat, kepada yang kali pertama join, jemput join Telegram channel Kuliah Umar Aziz, kepada yang mungkin ingin untuk membuat pembelian kitab supaya pada waktu itu dia boleh jadikan sebagai rujukan, maka boleh tekan link yang disertakan di ruang komen yang berkenaan tentang buku Arba'un Al-Khairiyah. InsyaAllah, moga-moga adanya manfaat pembacaan kitab ini, apa yang kita kongsikan ini, moga-moga adanya kebaikan, apa yang baik semestinya daripada Allah Subhanahu wa taala, yang tidak daripada kelemahan diri serta kekurangan ilmu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa jam 11.30 nanti dalam pembacaan kitab An-Nurul Mubin insya-Allah. Terima kasih semua.